Hello, hello friend. Welcome back to our channel. And perlu perjuar mentang asnokmen balai don lang biang. The mentang in shed no da uni u 2x spicy noodles balak made in Korea mo. Tengin sedang nak banis shed with plus king chili. Three chili. Let's start now. Let's start ta. The perlu perjuar mentang idon ka sokya bat ka 2x spicy noodles. Bar kene ka jur jengam ba bangiyak na po China. But we have kan onion and egg and king chili, three king chili we will eat today and Pepsi. And we have this also, see. And we will try like Korea people and China people how they eat. We have a chopstick. Oh my god, I broke it. So it's okay. We have this. We have two more and we will try to eat this with this, okay? Oh my god, it's kinda cracked. Oh, okay, so we will eat with this, okay? Mansar kan ya mau kenang ban clean ba. Bawa nak pelan juga tu, konser yo, cek celo ya, yo bam lang sebut lang noodles, bawa nak hadinga tu, yo iu tu. Ada iun lah. Lam ni cari apa iun biar apa iun ni. Ajar pun iun biar selamat cari ada iun. Rakyat tu. Tapi ya iyo. Selamat ya apa. Dah ini Umi. Umi ini cawan ni tu cek dia. Tu ek spicy bulldog sauce uber ini. Acau. Acau Korean. Baik ini 2x spicy bulldog flake. Gini luber ini.
Kulan di ni ya, siang China. South Korean, siang China. Oh, rumah katanya. South China katanya ini. Oh, South Korean, larben sama ini. Larben gua. Itu ya perlu rabian lo sangat itu vanilla yang nem saya naik ni Ba da igi ura ya tu ubam ya Baik, Pak, tadi punya ocet. Tuh, try gatu. You up ya, dukan utir kom jago. We plus, saya king chili lem, baik. You up ya, dukan ujah tege noodle siong kak Korea. Lo ini dong, sedang lah itu. Fast try, man. Kita ambil nomor. Tapi cuman ya, fast try. Xiang Chai Na. Đây là Xiang Chai Na mà yêu. Mà đó. Oh. Wow.
aduk pun dia sao sao. Eh, dorong mai ko. Am nu sao me chao wang ko. Ha mai ko. Ha mo. Dorong mai le xiang yo oi chao yo mo ku duo. Mencuri. Ish, macam ni bam kelan bam dah. Arbam apa sumber? Bam ni orang kelan bam bam. Kau ngah tang sedang piye dan macam mana? Ah, wow. Kelan hong bam sumber ni. Ada dek wam. Cuma yang wam yang mew kut yang dek. Kadang bom rut ngai nyak. Eh, nak kadang lah. Bah. Kadang lah. Nak bah. Kita buat sini. Bawa bang ada cakap dah. Top. Bang apa? Ah. Tes. Kincili jangan sekian aja. Tiba sebab terlek atau tiba sah. Smart mep. Dap dia berubah payah mem, dap dia mau apa? Mep kan bam jom. Pelut nak ah. Ya, lepas orang jam. Jadi baik baik, ngan ni baik dat lah. Dah kian tu siang roh dek. Dah kian tu siang roh dek bahan siang roh dek ni. Lepas nak sampai roh ya? Cuma tu rumah. Apa yang dikti masuk ke bang? Dap kian mana? Ah, dap kian sah. Malu ah. Jalan dap. Baba, dap kian bang. Nang kat sana kini kini silir pun nak bahaja oh. Yang sini senang aja, sini kita nak. Bawa sebut dong lewat sebab kuat tiba. Ah, itu tiba aja bayi naik sana bawa kerek bawa kandiat. Terperok berjor. Nada Yusuf bawa bami rekom share yang ini saudat subscribe like ya ih. Share terperok berjor rompi. Tadi doi tadi ni kubai cibon, yorok.
Ya, cewek ini next video. Ah, tak boleh sebut nak order.